Salam sejahtera. Saya Siti. Siti akan bersama anda dalam rancangan yang bertajuk Kata Hubung ini. Rancangan ini mengisahkan Idora, Mei Ling dan Soleha dibawa oleh Awina ke kedai bapanya. Kisah tersebut akan membawa kita mempelajari kata hubung. Kata hubung ialah kata yang digunakan untuk menyambung dua ayat. Contoh kata hubung ialah dan, tetapi, sebab dan atau. Perhatikan kata hubung yang mereka gunakan. Inilah gerai bapa saya. Bapa saya menjual cendol dan rojak. Wah, banyaknya orang makan cendol di sini. Gerainya kecil tetapi banyak pelanggan. Memanglah banyak orang makan cendol di sini sebab sedap. Kalau begitu saya pun nak rasalah. Silalah masuk. Awak hendak cendol mangkuk kecil atau cendol mangkuk besar? Saya hendak cendol mangkuk besar. Awak ni Melin, kalau makan nombor satu. Yelah. Awina, beri saya cendol mangkuk kecil. Cendol mangkuk besar pun tak apa. Hari ini saya belanja. Terima kasih Awina. Sama-sama. Sedapnya cendol ni. Cendol ni sedap sebab santannya pekat dan isinya dibubuh air daun pandan. Dalam perbualan mereka semasa di kedai cendol itu tadi, terdapat kata hubung seperti dan, tetapi, sebab dan atau. Contohnya, bapa saya menjual cendol dan rojak. Kedainya kecil tetapi banyak pelanggan. Banyak orang suka makan cendol sebab sedap. Awak nak cendol mangkuk kecil atau mangkuk besar? Ingat ya, kata hubung ialah kata yang digunakan untuk menyambung dua ayat tunggal. Ayat tunggal yang disambung akan menjadi ayat majmuk. Contoh kata hubung ialah tetapi, atau, dan, sebab, sambil, lalu, kerana, jika dan supaya. Sekarang, mari kita lihat penggunaan kata hubung dalam ayat. Budak itu gemuk. Budak itu kuat berlari. Budak itu gemuk tetapi kuat berlari. Dalam ayat ini, tetapi ialah kata hubungnya. Tan yang pergi ke sekolah, Ellen yang pergi ke sekolah, Tan atau Ellen yang pergi ke sekolah. Dalam ayat ini, atau ialah kata hubungnya. Saya membeli pen. Saya membeli buku. Saya membeli pen dan buku. Dalam ayat ini, dan ialah kata hubungnya. Siti membaca buku. Siti mendengar radio. Siti membaca buku sambil mendengar radio. Dalam ayat ini, sambil ialah kata hubungnya. Lilin itu ditiup angin. Lilin itu padam. Lilin itu ditiup angin lalu padam. Dalam ayat ini, lalu ialah kata hubungnya.
Idora menggosok giginya. Gigi Idora bersih. Idora menggosok giginya supaya bersih. Dalam ayat ini, supaya ialah kata hubungnya. Ahfad bermain congkak. Ahfad ada kawan. Ahfad bermain congkak jika ada kawan. Dalam ayat ini, jika ialah kata hubungnya. Daripada contoh-contoh ayat ini, dapatlah kita fahami kata hubung boleh digunakan dalam pelbagai situasi. Baiklah, untuk mengukuhkan kefahaman kita tentang ayat yang menggunakan kata hubung, mari kita lihat ayat-ayat ini. Suren hendak bermain bola tetapi tiada kawan. Fimi suka melukis dan mewarna. Igor sedang menulis sambil mendengar radio. Dia tersepak batu lalu jatuh. Kakak memasak untuk Iman dan Gigi. Kita minum susu supaya sihat. Siti yakin kita sudah boleh menggunakan kata hubung yang sesuai dalam perbualan dan penulisan. Sekarang, mari kita saksikan sambungan kisah Idora, Awina, Meling dan Soleha di kedai bapa Awina. Amboi, sedapnya cendol ni. Yelah, sampai 3 mangkuk saya makan. Kalau nak kita makan cendol di sini ya. Kita makan cendol di sini sambil berbual memanglah seronok. Rugi rasanya jika saya tidak ikut sama tadi. Enaknya cendol ni. Terima kasih Alina. Sama-sama. Pergi dulu ya. Mak, mana cendol tadi tu? Idora, bawalah cendol ni balik supaya nenek awak boleh rasa. Terima kasih, Awina. Sama-sama. Tidak adakah cendol untuk datuk saya, Awina? Ada, jangan risau. Semua ni dapat. Mak, mana lagi dua tu? Jangan lupa datang lagi ya. Sama-sama, bye. Begitulah kisah Idora, Awina, Meiling dan Soleha. Seronok mereka dapat makan cendol yang enak. Siti harap kita semua telah faham tentang penggunaan kata hubung. Sehingga bertemu lagi, rajin-rajinlah baca buku.